Jangan lupa subscribe channel ni ya. Terang dan gelap. Dalam video ini, anda akan belajar dua perkara. Pertama, sumber cahaya. Kedua, perbezaan aktiviti yang dijalankan dalam keadaan terang dan gelap. Mari kita lihat tajuk pertama, sumber cahaya. Cahaya merupakan keperluan penting dalam kehidupan manusia. Cahaya boleh diperoleh daripada pelbagai sumber. Apakah contoh sumber cahaya? Contoh sumber cahaya adalah matahari, lampu dan api. Pada waktu siang, matahari merupakan sumber utama cahaya. Cahaya daripada matahari ialah sumber cahaya semula jadi. Walau bagaimanapun, matahari tidak kelihatan pada waktu malam. Oleh itu, lampu dan nyalaan api menerangi kawasan yang gelap. Terdapat pelbagai jenis lampu seperti lampu meja dan lampu kereta. Kita juga boleh mendapat cahaya daripada api seperti pada lilin dan bunga api. Sekarang kita masuk tajuk kedua, perbezaan aktiviti yang dijalankan dalam keadaan terang dan gelap. Aktiviti dapat dilakukan dengan mudah dalam keadaan terang. Manakala sumber cahaya diperlukan apabila melakukan aktiviti dalam keadaan gelap. Nak tahu lebih lanjut tentang Cikgu Zul? Follow di sini.